Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamin muttaqin Muhammad ibn Abdillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penonton rahimakumullah, kita maklum di saat ini kita sedang menghadapi suatu musibah yang Allah Subhanahu wa taala datangkan untuk menguji kita, dan ujian ini tidak terkhusus kepada hamba-Nya yang beriman kepadanya ataupun mereka yang kufur kepadanya. Namun apa yang ingin kita bicarakan di sini adalah bagaimanakah ajaran Islam itu sendiri dan bagaimanakah peranan kita sebagai seorang yang beriman ini untuk menghadapi musibah-musibah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Maka di sini saya ingin memetik firman Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawasanya Dia Allah akan menguji, tetapi Dia juga menyatakan wabasyiris sabirin. Wahai Muhammad, sampaikanlah berita gembira kepada mereka yang sabar. Jadi bagaimanakah watak sikap orang-orang yang sabar ini menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala? Jadi begitulah Al-Quran, begitu juga Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana memimpin umat ini tidaklah menjauhkan umat ini daripada Allah dan Rasulnya. Orang-orang yang bersabar itu ketika mana ditimpa musibah, mereka menyatakan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka ini satu slogan yang disebutkan daripada mereka yang bersabar menghadapi musibah yang Allah Subhanahu wa taala datangkan. Apa yang penting, bagaimana kita nak memahami apakah itu maksud inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebelum itu, sidang penonton rahimakumullah, di saat berlakunya musibah ini, kita melihat bagaimanakah pakar-pakar yang membicarakan tentang psikologi secara khusus mengajak untuk kita ini supaya sentiasa mewujudkan suasana yang positif, berfikiran positif, supaya kita dapat mengawal daripada berlakunya kemurungan dan sebagainya. Ini bukanlah suatu perkara yang baru dalam Islam. Sebab itu ayat yang saya bacakan tadi merupakan satu ajaran daripada Allah Subhanahu wa taala bagaimanakah menggerakkan kita ini dalam menghadapi musibah-musibah yang diturunkan itu supaya senantiasa berfikiran positif. Kerana apa? Kerana dalam keadaan kita berfikiran positif itulah mampu untuk kita menangani perkara-perkara besar yang mungkin kadang-kadang yang akan menyebabkan kita ini tergelincir imannya, tergelincir akidahnya disebabkan tidak mampu untuk menanggung musibah Allah Subhanahu wa taala. Jadi sidang penonton rahimakumullah, orang yang beriman itu, orang yang sabar itu, mereka menyatakan inna lillah. Apa maksud inna lillah ini? Inna lillah ini sesungguhnya kami ini milik Allah. Bagi yang mempelajari bahasa Arab, mereka memahami lam itu menunjukkan makna lil milki, iaitu membawa erti milik. Apabila kita memahami bahawasanya kita ini milik Allah, maka secara tidak langsung kita faham bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itulah yang akan mengatur, menguruskan apa pemilikannya itu berdasarkan kepada kehendaknya. Maka itu yang pertama yang perlu kita faham. Kalau kita belajar di dalam muamalat tentang teori pemilikan, ataupun walaupun tak belajar, kita akan faham bila kita ada sesuatu barang yang kita miliki, maka kita bebas untuk menggunakan barangan tersebut berdasarkan apa yang kita inginkan. Maka begitulah apabila kita memahami, kita menjadikan ini sebagai akidah dan pegangan kita bahawasanya kita ini milik Allah Subhanahu wa taala, maka kita sedar di sana kita ini adalah di bawah penguasaan Allah secara mutlak, dan Allah berhak untuk memperjalankan kita mengikut kepada kehendak dan keinginannya. Maka pada ketika itu kita akan sedar bahawasanya tidaklah Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan hakim, yang bersifat dengan bijaksana, yang bersifat dengan adil itu akan memperjalankan, akan memperlakukan ke atas kita walaupun musibah yang datang itu adalah musibah yang ada kebaikan setelah daripadanya.
Maka sebab itu kata Sayyiduna Ali karamallahu wajhah di dalam qasidahnya, beliau menyatakan, kam lillahi min lutfin qafiyyin, sebenarnya berapa banyaklah daripada kelembutan Allah Subhanahu wa taala yang tersembunyi, yang kita tak mampu nak menyingkap kelembutan Allah Subhanahu wa taala daripada musibah yang dia turunkan. Tetapi yang hanya mampu untuk menyingkapkan musibah ini, yang mampu untuk melihat hikmah ini, siapa dia? Yadiqul qafa'u an qalbil yadiqul qafa'u anil qalbi zaki, yang hanya yang mampu untuk menyingkap, yang mampu untuk membuka akan rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa taala itu adalah daripada hati yang cerdik, hati yang penuh dengan hikmah, hati yang berpikiran dengan pikiran yang positif. Insya-Allah kita akan mampu untuk melihat hikmah di sebalik itu. Kemudian kata lagi Sayyiduna Ali karamallahu wajhah, wa kam yusrin ata min ba'di usrin, berapa banyak pula daripada kebaikan, kemudahan selama ini yang datang kepada kita setelah mana kita melalui tempoh kesulitan. Kadang-kadang setelah mana kita diuji rasa berat, kemudian Allah balaskan kita dengan ganjaran yang luar biasa yang kita tidak terduga. Itulah maksud kata Sayyidina Ali, wa kam yusrin atta min ba'di usrin, berapa banyak daripada kesenangan, daripada keelokan, daripada kemolekan itu datang setelah daripada kesusahan yang kita tempuhi. Fafarraja qurbatal qalbis sajiyyi, maka dengan sebab itu tersingkaplah hati yang tadi yang menyelubungi tentang kesedihan dan sebagainya. Maka dengan sebab datangnya pertolongan Allah Subhanahu wa taala selepas daripada musibah yang Allah berikan tadi itu, kita lapang dada kita tenang. Maka kata Sayyidina Ali, bagaimana nak menghadapi musibah-musibah ini? Kata beliau, kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, apabila kalian itu iza daqas bikal ahwalu yawman, apabila bersama denganmu itu kesulitan dalam seharian, bila berlaku kesulitan bagaimana? Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, fasiq bil wahidil fardil ali, kuatkan hubunganmu, bergantungkanlah kepada Allah Subhanahu wa taala, tawassal bin nabi, dan berhubunganlah kamu, bertawassullah kamu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kamu bertawassul dengannya, yahunu, akan mudahlah segala urusan. Iza tuwassila bin nabi, apabila kita itu bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka itu yang pertama. Yang pertama, menggerakkan bagaimana kita boleh menjadi orang yang positif. Yang pertamanya adalah kita kena menyedari kembali bahawasanya kita ini dimiliki oleh Allah, dan Allah itu punya sifatnya adil, punya sifatnya hakim. Maka dia tidak akan menggunakan pemilikannya seperti mana kita yang akan mungkin kadang-kadang boros, mungkin kadang-kadang kita ini terlebih dan sebagainya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kebijaksanaan dan keadilannya, penuh dengan hikmah yang dia uji kita. Dan yang keduanya, Allah menyatakan, mensifatkan orang-orang yang sabar itu ketika mana mereka berhadapan dengan musibah, mereka menyatakan wa inna ilaihi raji'un, dan kami ini akan kembali kepadamu ya Allah, kami akan kembali. Maka apakah maksud ini? Maksudnya pada ayat yang pertama, mereka redha ketika mana berlaku musibah, dan mereka mengetahui bahawasanya di sana selepas daripada ini ada musibah yang lebih besar. Apa dia? Iaitu mereka akan dibangkitkan pada yaumul qiyamah, yang kita ketahui bahawasanya musibah hari kiamat itu, mahsyar itu lagilah dahsyat. Maka yang ini, apa yang menimpa kami ini tidaklah sedahsyat yang akan kami tempuhi. Makanya apa yang berlaku ini sebenarnya masih lagi kecil, dan yang akan kami tempuhi adalah besar. Tengok bagaimana Al-Quran mengajar kita untuk senantiasa berfikiran positif. Tetapi yang paling penting juga apa yang perlu kita ingat, ketika mana mereka berfikiran positif kepada dua benda ini, kita kena faham mereka tidaklah menjadi golongan yang hanya tahu menyerah kepada Allah Subhanahu wa taala, disebabkan mereka mengetahui dan mengakui mereka akan menempuhi jalan yang sagi, akan sulit. Maka persediaan itu mereka lakukan bermula daripada sekarang. Maka apabila mereka nak menempuhi jalan-jalan yang sulit, sudah pasti kita akan melihat mereka akan mematuhi segala ajaran Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita nak menghadapi kesulitan, mau ataupun tidak, kita akan membentuk suatu gaya pemikiran
selain daripada positif, kita akan kreatif. Maka umat Islam bila menghadapi musibah bukan sahaja positif, tetapi mereka itu adalah orang yang kreatif, menyusun strategi, menyusun gerak laku, menyusun tingkah laku untuk menghadapi benda-benda yang akan mendatang, yang akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya fikir sekadar itu untuk tazkirah saya. Cuma saya akan tutup dengan ungkapan yang disebutkan oleh Al-Imam Daud At-Tai. Kata beliau, tidak sepatutnya lah bagi seorang mukmin itu kasih untuk kekal di dunia ini. Kenapa? Kerana di sana dia akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, dan ada di sana ganjaran-ganjaran besar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas kesabarannya, di atas sifatnya yang sanggup menanggung ujian Allah Subhanahu wa taala. Maka disebabkan natijahnya itu adalah perkara yang lebih mulia, yang lebih besar, yang lebih indah yang akan dia tempuhi, maka tidaklah sepatutnya dia terlalu berasa bimbang dan gemar untuk hidup di dunia ini, melainkan dia akan lebih kasihkan kepada bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala pada yaumal al-qiyamah. Jadi yang terakhir, perlulah kita ingat sempena musim Covid ini adalah kita mesti menang dan juga kita jaga kita. Wallahu a'lamu bis-shawab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.